Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tonton, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Sanusi bakal dikenakan sekali lagi. Uh, kena sekali lagi apa? Uh, apa orang kata? Akta hasutan. Okay, kita dengar kenyataan Sanusi tentang patung Buddha. Sanusi dalam sidang Don Kedah Rabu lalu mengejek penampilan Tiong Dalam logat Kedah seperti Tokong berkepala botak dan berperut buncit Tapi Menteri Pelancongan kita Ikut rombongan Perdana Menteri Sepatah tak cakap Saya tengok muka tak ada tarikan pelancongan langsung <laughs> Dia kata Menteri Pelancongan Pergi delegasi itu Ada Menteri Pelancongan Thailand Dia kena cakap tentang Tarik pelancong Thailand masuk Malaysia tapi dia tak nak cakap sepatah tak nak sebut apa. Eh, muka dia kalau saya ajuk jadi macam tokong kong kepala haba botak tu. Tak buruk buncit tu. Tak kat pisau. <laughs> muka dia duduk macam tu lah. Tak cakap apa. Saya kata, eh, awak menteri kita tak cakap apa. Sanusi. Okay. Tiong membalas. Tiong kata, nak pelancong ramai ke kedah, Sanusi jaga mulut Tiong. Menteri Pelancongan Kesinian dan Kebudayaan Tiong King Sing menasihatkan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi supaya menjaga tutur percakapan supaya tidak menjejaskan kedatangan pelancong ke negeri itu. Jika Sanusi mahu lebih ramai pelancong datang ke Kedah, apa yang penting beliau jaga kata-katanya. Kalau tidak, beliau hanya akan memburukkan keadaan dan ini tidak akan menguntungkannya, kata pemberita di Kuala Lumpur. Tiong memetik kenyataan sanusi baru-baru ini terhadap pemakaian pelancong yang semakin telanjang yang diumpamakannya sebagai binatang. Ini yang binatang sebelum ini. Dia juga menyifatkan serangan dan penghinaan pengarah pilihan raya terhadap pelbagai taktik politik semata-mata. Ali Parlimen Bintul itu berkata demikian, kita ditanya jika dia akan menonton uh, memohon maaf daripada Sanusi atas penghinaan terbaru MB terhadapnya. Jumat lalu perang mulut antara Tiong dan Sanusi bertukar buruk dengan kedua-dua uh, saling melemparkan kata hinaan Tiong pada masa itu menyoal Jika otak Sanusi masuk air Dua hari setelah Sanusi menuduh Menteri Perkenaan Kelihatan seperti tokong berkepala botak Dan perut buncit Ni Tiong ni boleh tahan macam Sanusi juga tuan-tuan Sanusi juga sebelum ini menuduh Tiong melancarkan kempen negatif Terhadap Langkawi uh, So bila digelar tokong perut buncit Tiong bidah Sanusi otak masuk air Ni dia masukkan tu Pertikaman lidah antara menteri uh, Sanusi menjadi semakin hodoh apabila masing-masing mengeluarkan kata-kata lebih ekstrim. Tiong hari ini berkata Sanusi masuk air dua hari setelah Sanusi mengejeknya penampilan seperti tokong berkepala botak dan berperut buncit. Dia punya otak masuk air ke apa? Tuhan pun kasih sama tuduh. Dia kata saya duduk di bawah pokok pisang. Macam itu tokong Buddha yang berperut besar. Kalau you cerita sebegitu, you sudah menghina satu tokong lagi katanya. Sanusi dalam Dewan Dun hari ini menyelar Tiong dengan berkata dalam logat kedah. Muka dia kalau saya ajuk jadi tokong hat kepala botak tu, hat perut buncit tu. Dia berkata demikian ketika mengkritik Tiong uh, dalam isu ini. So dalam masa yang sama, tokong perut buncit MP MPDAP lapor polis terhadap Sanusi. Ahli <laughs> Parlimen Kampar Zong Zemin membuat laporan polis terhadap Sanusi dan menggesa pihak berkuasa menyiasat menteri di bawah akta hasutan. Ia berhubung kenyataan Sanusi yang menggelar menteri pelancongan sebagai tokong berkepala botak dan berperut buncit kenyataan Sanusi ini telah menghina dan mempelekehkan agama Buddha dan boleh menimbulkan perasaan bersakit hati bermusuhan di antara satu kaum dan agama dengan satu kaum dan agama dalam Malaysia. Saya menyuruh PKR menyiasat di bawah akta hasutan. Tonton. Itulah saya kata quality of our politician kan. Saya bukan cerita Tiong-Tiong tu dia react ya kepada apa yang Sanusi buat tetapi this is This is inilah dia. Ha, saya kalau cakap ubuntu takut orang, orang tak faham. Tapi inilah dia level pas. Inilah dia level pemimpin pas. So kalau level pemimpin pas begini, level anak buah dia macam dekat komen ni, tuan-tuan rasa apa? Akan lebih bijak ke? Tak. Dia akan lebih teruklah daripada bos dia. Kalau pemimpin dia macam itu, yang bawah ni lagi teruk. Is kau ni nampak sangat nak membela agama lain is Tuan-tuan, saya nak cerita. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara dosa besar adalah apabila kita menyakiti orang lain, orang bangsa agama lain. Kita menyakiti agama lain secara tidak adil. Kita menyakiti mereka. Itu juga adalah dianggap sebagai satu dosa. Ini hadis Rasulullah. Pergi cari kata orang oh Islam, hadis pun tak pernah baca. Pointnya adalah even Islam recognise kita kena menjaga orang Islam, of course. Orang bukan Islam pun kita kena jaga. Selagi mana mereka adalah warga negara kita, kita kena jaga mereka seadil-adilnya. Tidak ada beza cara kita jaga orang Islam dengan orang bukan Islam. Sama. Jangan sakiti mereka. Ayat Al-Quran. Janganlah kamu menghina sembahan-sembahan mereka. Ayat Al-Quran sebut. Kalau tak salah saya surah Anhal ke surah Al-Araf. Saya tengok salah satu. Janganlah kamu menghina sembahan mereka. Kerana sesungguhnya mereka berkemungkinan akan menghina Tuhan kamu. Begitulah orang ayat dia. Tapi janganlah kamu menghina sembahan-sembahan mereka. Ini apa kita buat tuan-tuan? Tengok akhlak tadi tu. Ini ke akhlak yang kata pati Islam? Ini ke akhlak yang kata memperjuangkan Islam? Ini kah yang dikatakan akhlak yang membawa acuan Islam. Kalau inilah akhlak yang memperjuangkan acuan Islam, saya rasa kita dah berada. Kalau orang kata inilah akhlak Islamis, saya rasa anda kena mengkaji balik, anda kena bersyahadah balik, anda kena belajar balik dan lihat balik ajaran Islam yang sebenar. Apa makna wasatiyah? Di sinilah saya kata bagaimana ajaran dan pandangan sebeginilah yang akan melahirkan ekstremis agama yang akan melahirkan pelampau agama yang akan melahirkan mereka yang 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 akan mencetuskan pergaduhan akan mencetuskan perpecahan hanya kerana berbeza politik tuan-tuan nak berbeza politik silakan nak sokong silakan tetapi jangan guna agama jangan guna justifikasi agama untuk kita nak me mecah belahkan orang kita ni tetap Islam, orang yang masuk PAS tetap Islam. Dia masuk DAP selagi mana dia Islam, dia tetap Islam. Dia masuk PKR selagi mana dia Islam, dia tetap Islam. Dia tak masuk mana-mana parti pun selagi mana dia Islam, dia adalah tetap Islam. Akidah adalah akidah. Politik adalah politik, itu perbezaan pendapat. Tonton nak naik motor ke, tonton nak naik kereta ke, tonton nak naik kereta api ke, tonton nak naik bas ke, daripada KL nak pergi ke Johor, tidak menjadikan tonton tu kafe. Itu hanya perbezaan kaedah. Macam mana nak sampai destinasi? Macam mana nak membaiki negara? Nak join PAS ke AMNO ke PKR ke DAP ke PSM ke Parti GPS ke JRS ke? Itu semua adalah kaedah. Tidak mengeluarkan kita daripada Islam. Tetapi pemahaman orang PAS tak begitu. Bagi mereka kalau tak bersama dalam jamaah Islam. Memang ada hadis menyebut tentang jamaah Islam. Al-jamaah tetapi bukan pas al-jamaah itu. Pas dalam hadis itu, hadis itu bukan merujuk kepada pas. Kerana kalau merujuk kepada pas, ramai lagi umat Islam kat dunia ni tak join pas pun. Adakah mereka tidak berada dalam jamaah? Kan? Bagaimana? Bagaimana, tuan-tuan? Sebab itu, dalam situasi dan keadaan yang ada sekarang ini kan, kita senang, sekarang ini menghadapi dilema satu benda lah sebab kita ada social media yang orang boleh guna dan dan war-warkan sesuka hati. Kan social media sebegini orang boleh mainkan sesuka hati dengan mudahnya. So bila boleh dimainkan sesuka hati dengan semudahnya dan berada di tangan mereka. This is just a point away. Nak komen macam ni senang je. Contoh saya kata, tuan-tuan, salam 51 boleh tak? Semua hashtag salam 51, salam 51, salam 51. Tuan-tuan dengan mudahnya akan tulis kat situ salam 51, betul? Tulis sekarang salam 51. Boleh, salam 51, salam 51, 100,000 tuan-tuan, sikit lagi. Salam 51, salam 51 boleh. You see? Semua kita akan type kan? Akan type dengan mudahnya Sebab kita tidak ada tanggungjawab Dia berbeza kalau kita berdepan macam ni Tuan-tuan, nak mengutuk saya dan menghina saya. Jom, duduk depan saya, hina saya. Paling kurang tuan-tuan rasa macam, ish, berat aku nak hina. Tapi sebab belakang telefon, di dalam telefon, di belakang telefon, ringan je. Tetapi kita ingat tuan-tuan, dosa kita berdepan, dosa kita belakang telefon ni, sama je. Tak ada beza pun, ingat malaikat tak boleh catat. Sama saja. Tapi, itulah sambil kita baring kan. Kita pun komen, maki, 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 maki tambah pahala saya Alhamdulillah kan Alhamdulillah tambah pahala saya salam 51 salam 51 tulis tuan-tuan tuan salam 51 tuan-tuan salam 51 <laughs> kan uh, 37,000 eh lah, 37,000 pun pembangkang juga engkau <laughs> 37,000 pembangkang juga Anwar Ibrahim menang 3,000 je majoriti Perdana Menteri engkau Kan? Okay. Itulah. Kita menghadapi zaman edan. Zaman ini kita berada dalam situasi yang pakai serban, yang pakai jubah, yang bawa tasbih, yang bercakap tentang Islam. Sebenarnya, belum tentu mereka membawa ijaran Islam yang sebenar. So, berhati-hatilah. Belajar, kaji. Saya bukan suruh nak join apa sokong PMX pun tak. Tapi bila geng-geng itu bercakap, fikir. Berfikir. Jangan terima bulat-bulat fikir.